Jembu badan sikit. Jembu kepala, kepala. Ni, kepala otak dia. Lepas. Lagi sikit, lagi sikit. Lagi sikit. Lagi sikit. Okey dah. Oh no. Oh no. Dah tak jumpa dia dah. Ngap, mata dia pedih kah? Ha? Mata pedih? Hmm. Sabar, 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 sabar. Ha, basuh muka. This Baba looking perfect. Boleh dia? Ambil kecap. It is perfect. I want to wash my face. Tak boleh lagi. Dia pun tak mandi lagi nanti. Okay, is it enough for you? Is it enough for you? Enough, Rizky? Boleh dekat ni. Ambil dalam bilik yang telur kuning tadi. Dah. Cik ambil. Hoi. Tengoklah.